Assalamualaikum semua, selamat datang ke rancangan Assalamualaikum semua. Ini adalah sebuah siri online yang akan membincangkan topik-topik hangat berkaitan masyarakat kita. Dan Sujimi khususkan beberapa episod ni untuk kita bincangkan tentang dakwah dan agama. Bukan kita nak bincangkan agamanya, tapi mungkin cara dakwah itu disampaikan. Kita akan khususkan 3 episod untuk bincangkan secara terbuka mengenai cara asatizah menyampaikan dakwah, cabaran-cabaran yang mereka lalui dan yang penting sekali kesahihan bahan dakwah yang disampaikan. Dan seperti ramai yang sudah tahu di alam maya dan juga di media sosial ni ia adalah wadah untuk kita kongsi apa saja, dan kadang-kala apa yang kita kongsikan itu memberikan semacam penjelasan, dan kadang-kala juga ia boleh mendatangkan pertelingkahan. Ia menjadi sebagai medan perang lah untuk orang berdebat, untuk memberikan pandangan yang berbeza dan kadang-kala bila kandungan itu menjadi viral, ia boleh meletup dan membakar keadaan, menjadikan ia lebih buruk lagi. Dan yang lebih penting lagi, ada kandungan yang boleh meretakkan hubungan antara kaum dan juga agama. Dan itu sebablah saya dan juga tenaga kerja Screenbox kita menghasilkan rancangan ini untuk kita bincangkan dengan panel-panel yang pakar dalam hal ini. Baik, hari ini kita ada 4 ahli panelis yang Sujimi dah undang ni, rakan-rakan Sujimi yang dah lama kita melihat mereka beraksi. Kita ada Ustaz Salim Jasman, pendakwah bebas, dan Ustaz Salim ni kalau nak tahu dia yang nikahkan saya. Dan Ustaz Muhammad Zahid Muhammad Zain, CEO Muslim Youth Forum yang sudah beroperasi selama setahun lebih Ustaz Kita juga ada Ustaz Anwar Hussein. Beliau merupakan imam eksekutif di Masjid Khalid. Selamat datang Ustaz. Dan siapa tak kenal peguam ini, Encik Abdul Rohim Sarid dari A. Rohim Nurlila and Partners. Selamat datang dan terima kasih kerana sudi menyahut undangan saya. Terima kasih. Dan bila kita bincangkan tentang cara pendakwah sebarkan Islam secara online dan juga offline, kita diingatkan tentang kes yang berkaitan Imam Nallah. Dan itu yang paling yang terkini yang berlaku di Singapura. Jadi saya ingin bertanya tentang perkara ini. Apakah cara berdakwah yang paling sesuai dalam konteks Singapura hari ini? Mungkin saya dapatkan pandangan Ustaz Zahid dan Ustaz Salim dahulu. Kenapa Ustaz Salim ni dia dah berkecimpung dah lama. Dah hampir 5 dekad ada tak Ustaz? Lebih kurang lah, insya-Allah. Lebih kurang masya-Allah. Jadi Ustaz dah dapat melihat perubahan berdakwah di Singapura ni daripada offline sebelum Facebook dan juga selepas media sosial. Jadi bagaimana Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Cik Sujimi yang mengundang saya kemari untuk sama-sama membincangkan masalah dakwah. Jadi bila seseorang tu nak berdakwah, dia mesti memenuhi syarat-syarat berdakwah. Yang paling penting sekali, orang yang nak berdakwah ni mestilah mempunyai ilmu pengetahuan apa yang nak disampaikan. Kalau kita sebut perkataan dakwah, biasanya penyampaian itu ialah yang berkaitan dengan masalah keagamaan. Kita menarik orang supaya kembali ke pangkal jalan, iaitu ke pangkal Allah SWT. Jadi kalau seseorang yang nak berdakwah bila-bila masa pun lah, sama ada zaman waktu saya berkecimpung tahun 70 atau zaman sekarang, mereka mestilah mempunyai ilmu pengetahuan yang saya rasa cukup untuk menyampaikan dakwah tersebut. Dan di waktu yang sama, orang kata kena mempunyai perasaan sensitivity lah, supaya apa yang nak disampaikan tu boleh diterima oleh masyarakat atau tidak. Sebab kita bila nak berdakwah di antara satu era kemudian satu era yang lain, atau antara satu grup dengan grup yang lain, mungkin tak sama. Kalau grup orang-orang dewasa ataupun orang-orang yang dah veteran ni, mungkin dakwah yang dilakukan oleh orang-orang dulu atau sebagian sekarang tu mungkin sesuai. Tapi kepada orang muda yang sekarang sebagaimana Cik Sujimi mengatakan, dah ada online, dah ada Facebook dan sebagainya, kita juga kena ambil perhatian dan ambil tahu tentang minat mereka
Dan kalau nak berdakwah dengan mereka pun, kita gunakanlah sosial media yang boleh menarik mereka. Tapi walau bagaimanapun, bahan yang nak disampaikan ni, mestilah bahan yang betul-betul genuine. Sebelum kita nak sebarkan, sebelum kita nak sampaikan, fikir baik-baik, adakah boleh diterima atau tidak. Kita kena banyak baca sejarah lah, sejarah bagaimana Rasulullah menyebarkan dakwah, sahabat-sahabat menyebarkan dakwah. Dan tiap-tiap satu daripada mereka tu ada pengalaman-pengalaman yang mereka lakukan yang sepatutnya dijadikan pedoman. Jadi bukan kita main orang kata tulis, sebar, tulis, sebar, tulis, sebar. Dan tak semua orang boleh terima keadaan seperti itu. Jadi pada saya, mesti orang tu ada ilmu, ada kebijaksanaan dan mesti tahu matlamatnya dan targetnya, insya-Allah. Dan bila mereka macam prihatin prihatin tentang isu-isu masyarakat setempat misalnya. Kalau dulu waktu Ustaz Salim sendiri berkecimpung dalam ceramah dan sebagainya, oleh kerana informasi itu tidak meluas seperti sekarang di social media, ada tak perkara-perkara yang diambil prihatin bila menyampaikan dakwah tu? Kalau zaman dahulu bila kita sampaikan ceramah atau syarahan untuk berdakwah, kita tak begitu banyaklah sangat orang yang tampil ke depan untuk komen atau bantah Kerana masyarakat dulu dengan masyarakat sekarang beza Masyarakat sekarang dia lebih banyak nak tahu. Kalau kata ini tak boleh, kenapa tak boleh? Kata silap langkah pun dia akan ambil tahu. Kalau orang dulu bantah macam mana agaknya? Ada orang dulu bukan bantah lah, maknanya dia tidak dapatkan kepastian. Jadi minta kita terangkan apa maksud yang kita maksudkan, yang dimaksudkan dengan apa yang kita cakapkan tu. Kalau sekarang kan lain. Sekarang kadang-kadang terus tuju pada bantahan aja. Marah aja terus. Tanpa memikirkan dan sebagainya. Malah saya kuranglah sekarang berkecimpung dalam bidang ini. Tapi orang banyak telefon. Jadi kadang-kadang bila orang telefon tu, orang belum nak tanya lagi, belum nak terangkan, marah dulu. Dia marah Ustaz dulu. Minta perkara ini berlaku dan sebagainya. Terutama kalau mereka tak puas hati dengan keputusan Mahkamah Syariah ataupun keputusan penjabat nikah. Jadi mereka sangka kerana saya dulu bekerja di mahkamah, dia orang sangka saya ini masih boleh lobby lah. Saya kata kalau itu keputusan, mana saya boleh buat apa-apa. Kalau kadi dah memberi nasihat begitu, kemudian nasihat supaya buat begini, buatlah. Jangan ungkal. Ungkal akhirnya tak dapat. Baik, saya ingin tanyakan pengalaman asatizah yang lebih muda hari ini yang aktif menggunakan media sosial seperti Ustaz Zahir, Ustaz Anwar. Apa cabaran anda bila berdakwah secara online? Pertama sekali, apa yang saya lihat, maklumat yang ada zaman sekarang mudah untuk didapati oleh mana-mana Muslim yang melakukan search engine ataupun dia mencari maklumat melalui online dan sebagainya. Mungkin dalam segi soalan yang kemusykilan yang dia ada, misalnya dia boleh cari jawapannya melalui wadah-wadah internet yang ada. Maka ini penyebaran ini maklumat ini sangat kita mengatakan meleluasa. Ada yang betul dan ada yang tak betul, ada yang bercanggah dan apa yang tak bercanggah dan sebagainya. Maka saya lihat bagi seorang pendai, bagi seorang yang berdakwah, maka kita harus mengetahui situasi ini. Sebab bila seorang ini misalnya dia menanyakan soalan, kita mesti tahu perbezaan ataupun dalam menjawab perbezaan ulama misalnya. Ada sebahagian soalan kita ada perbezaan dengan ulama daripada 4 mazhab. Ada sebahagian soalan yang kita ada ijma', maksudnya sesuatu yang disepakati oleh semua ulama dan sebagainya. Maka kita tidak mencukupi untuk kita mengetahui mazhab Syafi'i sahaja. Disebabkan orang Islam ini dan begitu juga orang yang bukan Islam dan sebagainya, mereka boleh mendapati maklumat banyak yang di sana dalam mazhab Imam Syafi'i ataupun dalam mazhab Imam Malik dan sebagainya. Maka kita harus mengetahui perbezaan ini. Maksudnya dalam mazhab Imam Syafi'i apa yang disebutkan dalam mazhab begini, dalam mazhab Imam Abu Hanifah apa yang disebut dan sebagainya. Dan begitu juga kita harus memahami konteks kita. Kalau sebab seperti mana Ustaz Salim Jasman ini mengatakan, sekarang budak-budak sekarang kalau kita memberikan jawapan, dia tak kadang-kadang dia tak setuju ataupun dia mengatakan apa dalilnya ataupun kenapa begitu. Saya diberitahu oleh orang tua-tua kita zaman dahulu kalau ustaz memberikan jawapan ini mereka terima begitu saja. Tapi zaman sekarang semua akan terima seluruhnya. Ya, hatta kalau kita mengatakan solat ini wajib, mungkin ada orang mengatakan apa dalilnya solat itu wajib? Kenapa saya mesti melakukan solat?
Sampai gitu sekali. Hatta kita lihat perkara yang diketahui oleh masyarakat umum tentang kewajipan dan sebagainya, itu pun ada orang mungkin nak mempertikaikan ataupun nak menanyakan tentang apa berkenaan dengan kenapa kita melakukan dan sebagainya, dan dalil dan sebagainya. Jadi ini cabaran bagi seorang pendai. Bukan saja kita harus mengetahui jawapannya, tetapi yang penting juga kita harus mengetahui dalilnya. Dan bagaimana ini ulama kita melakukan isytihad. Maka seseorang itu mesti ada kepakaran dalam ilmu usulul fiqh. Jadi ilmu fikih sahaja dia tidak mencukupi dalam keadaan yang seperti ini. Disebabkan pertanyaan-pertanyaan yang seperti ini, menanyakan bagaimana Imam Syafi'i mengatakan sedemikian, kenapa ada perbezaan di antara Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah dan sebagainya. Ini semua dalam masalah fikih. Jadi cabarannya begitu. Jadi seorang pendai kita harus baca banyak, dan kita harus sentiasa belajar dan sentiasa mengetahui apa yang berlaku dalam masyarakat dan sebagainya. Baik, adakah Ustaz Zahid mengalami cabaran yang serupa ataupun bagaimana? Kalau kita, if you know the algorithm to whatever, Facebook ke IG ke Twitter, dan siapa yang follow dan apa orang nak dengarkan, I think dia akan memudahkan kita memahami followers kita dan kenapa dia follow kita. Itu dah, dia punya question dia adalah orang follow you untuk apa. So kadang-kadang ada sebagian orang dia follow kita untuk guidance hukum. Macam mungkin sebab Ustaz Anwar ada platform Asustaz apps. So Asustaz ni lebih kepada persoalan-persoalan hukum. Tapi saya mengambil masa dalam lebih daripada 5 hingga ke 6 tahun untuk mengenal follower saya. Dan untuk kenapa sebenarnya dia ikut kita, dia nak dengar kita cakap pasal apa. Dan kebanyakan daripada followers yang saya lihat, sebab tu saya sendiri, sebab kita ada social media team yang advice, saya tak tahu, saya dah rebrand diri, hashtag saya nak dekat 7 hingga ke 8 kali tau. Ya ke? So, Antaranya dari Tok Kadi, Ustaz CEO, Ustaz CEO. Okay. Dan apa nama dia, hidup bahagia, macam-macam lah. Sebab kita nak belajar ataupun kita nak mengenali followers kita, kenapa dia follow kita dan sebagainya. So ada ketika kita pakai dari Tok Kadi sebab nak kasih pengalaman kita sebagai seorang naib kadi. Tapi bila dah belajar dia punya following kan, kita dah tahu bila kita nak gunakan. Macam sekarang saya 8 atau 9 pagi cerita pasal bahagia dan rezeki. Dan saya hanya sebab budak-budak cakap lah, ni bukan saya cakap, budak-budak kata Facebook ni dah bukan untuk orang muda lagi. Itu memang selalu saya dengar lah. Dia kata. So saya punya followers yang berusia sikit dia tend to like and share daripada pukul 8 sampai 9 pagi. So saya kalau post 8-9 pagi, benda tu akan follow through dahulu dia. So itu adalah pembelajaran algoritma lepas 5 tahun lah. Okey, rupanya orang nak dengar kita pasal benda ni. IG sepanjang hari. Sebab budak-budak lebih pada IG, sudah nak tengok apa yang kita buat. So perkongsian harian, cakap pasal rezeki, cakap pasal anak, cakap pasal isteri, cakap pasal keluarga. Budak-budak lebih dekat dengan kita. Twitter malam sebelum tidur. Ya ke? Baik. Sebab Twitter saya di-follow oleh budak-budak yang muda-muda lah. Jadi kadang-kadang lebih yang santai. Yang celik waktu malam lah. Macam hari tu saya tulis satu benda, saya kata dengan budak-budak, kalau nak putuskan, jaga hubungan baik-baik, jangan sampai putuskan di tengah jalan. Kalau nak putus ya di tepi jalan. Sejak macam tu. Itu macam santai lah. It's a journey of knowing your medium, dan pada masa sama untuk mengenal kenapa orang follow dan apa benda yang kita boleh datangkan supaya bermanfaat bagi orang yang follow kita. Baik, bila kita ada follower yang berganda, yang sangat banyak, dan bila kita sudah mula berdakwah kepada orang ramai, pastinya ada perkara yang perlu kita tahu, bukan saja dari apa yang diterangkan Ustaz Anwar tadi, kita juga perlu tahu dari segi undang-undang apa yang boleh kita lakukan dan apa yang tidak harus kita lakukan. Mungkin kita boleh dapatkan penjelasan daripada Cik Rohim. Baik, terima kasih. Sebelum tu saya nak komen sikit tentang apa yang Ustaz cakap. Yang benar tu masa saya kecil dulu, bila saya belajar agama, jadi kita dengar aje lah. Kita dengar dan kita terima apa yang disampaikan oleh Ustaz. Kalau orang tanya, saya cakap Ustaz cakap. Ini betul. Ini betul. Pasal apa? Bila kita cakap Ustaz cakap, orang dah tak boleh cakap, tak komen apa-apa pun. Tak boleh komen lagi. Sekarang lain. Sekarang yang cakap internet cakap. Orang cakap Ustaz, Facebook lah, Ustaz Google lah. Memang banyak yang timbul lah. Tapi mengenai undang-undang ni di Singapura ni memang kita ni dibenarkan ada kebebasan lah untuk beragama, freedom of religion yang digaranti oleh kita punya perlembagaan. Jadi kita bebas lah untuk menganut apa-apa agama di Singapura.
Tapi apa Ustaz Salim cakap tadi, bila kita nak memberi sesuatu tu, ia mesti ada ilmu, mesti tepat, mesti sah dan betul lah. Ini yang basic lah. Okay? Kalau kita nak argue, kita nak berbala itu lain. Tapi yang apa yang kita sampaikan, kita mesti ada basis untuk kita sampaikan lah. Kita ada dalil dan sebagainya lah. Itu yang pertama. Kalau kita menyampaikan demikian, tak ada masalah lah. Tapi kalau kita menyampaikan sesuatu yang tidak ada dalil, yang tak sah, jadi akan dan menyebabkan runtuhnya keharmonian antara kaum, yang menyebabkan permusuhan dan menyebabkan kebencian di antara kaum, itu dah melanggar undang-undang. Undang-undang di Singapura itu sangat jelas, sangat luas. Dalam penal code ataupun akta jenayah, di mana Seksyen 298 mengatakan kalau kita ada niat untuk menyatakan sesuatu yang akan membuat seorang itu benci, membuat orang itu bermusuhan di antara kaum, antara agama, dan menyebabkan masyarakat itu berpecah belah, itu merupakan satu kesalahan dan anda boleh dihukumlah. Okay? Itu pertama, awak ada niat. Bila kita nak mengatakan sesuatu, ini akan berlaku. Yang kedua tu, kalau kita ada pengetahuan, ada knowledge, yang apa yang kita sampaikan, apa yang kita sebarkan, bukan kita sampaikan tapi kita sebarkan kepada yang lain. Mungkin kita berkongsi kita bahan tag orang lain. ke, kita forward ke, dan ini awak tahu. Bila awak forward, awak hantar, awak sebarkan kepada orang lain, mereka akan ada rasa sifat benci dan sifat bermusuhan akan berlaku. Ini pun merupakan satu kesalahan juga dari segi undang-undang. Ya, jadi kita harus prihatin, kita harus faham. Ya, yang apa yang kita katakan itu mesti kita pastikan ia betul ke tidak. Pertama. Yang kedua, adakah ia akan melibatkan jatuhnya keharmonian atau menjejas keharmonian antara kaum di Singapura. Ini yang kriteria-kriteria yang pemerintah sangat prihatin dan akan memantaulah kalau apa seseorang itu yang membuat perkara-perkara demikian, dia akan dituduh, dihadapkan ke mahkamah dan sebagainya lah. Tapi agak susah juga tau kalau kita nak tahu niat orang. Pasal niat kita tak akan dapat tahu sehingga bahan itu dimuat naikkan, kita nampak akibatnya. Jadi kadang-kadang kita pun tak tahu ini betul ke, ini salah ke. Jadi apakah hak undang-undang ke atas orang yang berkongsi itu, dan apa hukumannya jika dia didapati bersalah berkongsi gitu? Ya. Jadi kalau dia ada pengetahuan, ada knowledge, yang apa disampaikan tu akan menyebabkan, misalnya apa yang berlaku dalam kes Nala, Imam Nala, yang melibatkan penganut agama Kristian dan agama Yahudi lah, dan ini akan menimbulkan kemarahan pada mereka. Jadi bila awak sebarkan perkara ini, yang awak tahu akan membuat masyarakat atau penganut Kristian dan penganut Yahudi rasa marah, dan ini merupakan satu kesalahan. Jadi dengan pengetahuan saja cukup untuk mahkamah ataupun pemerintah untuk mengambil tindakan seperti apa yang berlaku dalam kes Imam Nala, di mana seorang profesor itulah diberikan amaran lah, kerana beliau melanggar undang-undang Seksyen 298 inilah, kanun keseksaan, penal code. Baik. Ya. Jadi itu jelas, right? Kalau awak tahu. Tapi memang betul apa yang Syed Suji mengatakan, niat tu memang susah kita nak pastikan. Tapi apa yang kita lakukan, right? What we do, itu yang akan will tell apa niat kita. Jadi kalau kita tahulah, kita sebut nama, kita sebut agama lain, penganut lain akan menyebabkan kemarahan, dan saya rasa itu nak kena jaga tu. Kena jaga, tak patutlah disebarkan. Jadi kalau kita bersalah, mahkamah boleh jatuhkan hukum lah, sehingga 3 tahun penjara ataupun fine ataupun kedua-duanya. Jadi di waktu kes Imam Nala tu dia dikenakan fine lah, ataupun saman sebanyak $4,000 lah. Ya, tapi tak ada hukuman penjara. Tapi mahkamah ada kuasa untuk menjatuhkan hukuman penjara jugalah. Apa kesannya sebenarnya bila kita melihat kes Imam Nala ni? Apa kesannya ke atas asatiza, pendakwa yang ada hari ini? Adakah mereka hari ini lebih khawatir, lebih takut untuk berdakwah secara online? Apa pandangan Ustaz? Ada impact pada tanggungjawab
nak menyampaikan sesuatu Ustaz. Sebab saya rasa sebagai asatiza kita rasa kita ada satu tanggungjawab untuk membimbing masyarakat. Tapi pada masa yang sama barangkali kerana kadang-kadang excitedness ataupun barangkali kita tidak menjangkau ataupun kita tidak menjangka apa yang akan terjadi dengan kata-kata kita. So kadang-kadang kita bercakap tapi kita lupa bahawa kalau dalam social media sekarang you will not feel your responsibility seeing how far this thing can go. Sebab ada orang ingat shares dan juga likes adalah segalanya tau. Tapi padahal reach adalah segalanya. Because people see your post tapi people tak like ataupun people dah not share tapi dia dah reach. Pada saya dia mesti bertanggungjawab apa yang nak sampaikan. Tapi sedikit sebanyak kejadian ni dia bukan menakutkan tetapi menjadikan asatiza kita lebih prihatin terhadap apa yang nak sampaikan. Dan pada masa yang sama saya rasa dia juga serve as a message yang lebih daripada benda tu ada benda lagi besar yang kita nak jaga adalah tentang keharmonian masyarakat kita dan tentang bagaimana kita bertanggungjawab atas apa yang kita nak sampaikan. Macam tadi apa yang Cik Rahim kata sebenarnya benda betul lah sebab kita sekarang nak bincangkan sama ada is he intended or saying that kan. Sebab tu ada ustaz-ustaz kata ataupun ada teman-teman kita kata macam dia cakap tapi itu bukan intention dia. See that? But in the eyes of law dia dah berbeza kan. Whatever that you say portray whatever that you intended. Itu yang pada saya macam satu benda yang konsep yang asatiza kita tak faham. Tapi ada tak maaf Ustaz, ada tak yang khawatir sangat sekarang atas kejadian ini? Khawatir untuk go online and start berdakwah gitu. Memang ada asatiza yang khawatir apabila mereka mendengar situasi seperti ini. Sebab ia melibatkan doa, ia melibatkan Al-Quranul Karim. Saya sendiri lihat dia punya videonya dan ramai yang menanyakan apakah kalau dalam bahasa Arab kita menanyakan dawabit. Dawabit ini macam apakah dia punya prinsip yang perlu bagi asatiza apabila dia menyampaikan tentang mereka-mereka yang bukan Islam misalnya. Apakah dia punya prinsip-prinsip yang perlu dijagai oleh asatiza. Jadi ada sebahagian daripada mereka melihat dia tak clear sangat. Dia tak clear sangat. Jadi di sini timbul beberapa soalan sebab lebih-lebih lagi bagi asatiza yang mengajar tafsir. Saya terasa perkara ini sebab saya mengajar tafsir Al-Quran Al-Karim. Jadi kebetulan bila Imam Nalaf menikah, saya pula tafsir surah Al-Baqarah dengan Allah SWT sebut tentang Bani Israel. Jadi Al-Quran menyebut tentang kaum Yahudi, Al-Quran menyebut tentang kaum Nasrani, Al-Quran menyebut tentang kaum musyrikin, mereka-mereka yang sembah berhala dan sebagainya. Jadi timbul ini soalan, bagaimana kalau sekiranya seorang asatiza misalnya dia mengajar tafsir dan kebetulan dia termasuk dalam ayat-ayat seperti ini. Maka perlu untuk kita memahami konteks seperti mana sebahagian Nasdem yang mengatakan dan sebagainya. Tetapi di sini juga saya lihat ada banyak persoalan tentang bagaimana dan sebagainya. Adakah maksudnya kita tidak boleh membaca ayat ini dan sebagainya. Itu pada permulaan ada kemusykilan itu tertimbul. Dan saya lihat disebabkan perkara seperti ini bila dia tidak clear. Jadi mungkin ada sebahagian asatiza yang merasakan lebih baik ini kita elakkan buat masa sekarang. Sehingga mungkin satu hari nanti bila sudah menjadi terang misalnya apa sebenarnya ini isunya dan bagaimana kita berhadapan dengan ayat-ayat seperti ini dan sebagainya. Tapi kalau perlu kita menimbulkan kisah-kisah sirah dan sebagainya yang memerlukan penjelasan tentang hal-hal ini dan didengari oleh masyarakat yang bukan Islam, apa yang harus kita prihatinkan Ustaz? Pertama sekali saya nak komen sikit lah pasal peristiwa ni. Bagi saya ini ada jugalah kebaikannya, bukan terus semuanya buruk belaka ya. Kebaikannya memberikan prihatin, memberikan setiap asatiza bila nak menyampaikan dakwah atau ceramah atau mengajar, dia terpaksa berhati-hati menggunakan words atau idea-idea yang nak disampaikan. Kan kita biasa dengar ada setengah-setengah ustaz yang kaki hentam, cakap melepas dan sebagainya. Jadi mudah-mudahan dengan ini dia berfikir kalau sembarang-sembarang cakap nanti kena dakwa dan itulah niatnya walaupun awal itunya niatnya baik tapi kita tengok dari segi luarannya tu nampak itulah niat takut kena dakwa dan sebagainya. Itu ada satu kebaikan jugalah. Dengan itu kita berhati-hati dan tidak sewenang-wenang hati
menyalah-nyalahkan orang atau menghentam orang ataupun seru orang masyarakat Islam supaya menyerang orang Islam, orang bukan Islam, bunuh orang bukan Islam, sebagaimana kita tengok dalam ayat-ayat Al-Quran kan. Jadi sebab itu, sebagaimana saya katakan tadi, seorang ustaz ni atau seorang pendakwah, dia mesti punya ilmu yang cukup. Sebab kata Ustaz Anwar tadi, tak cukup hanya memahami fiqh saja, kena belajar yang bab-bab yang lain. Jadi dalam masalah tafsiran pun tak cukup hanya melihat dari segi zahir ayat itu saja. Kena tengok asbabun nuzul, kenapa ayat ini turun. Jadi bila kita menerangkan, bila kita mengajar tafsir, kita kena terangkan itu semuanya supaya dengan itu tidak menimbulkan kekeliruan kepada masyarakat yang bukan Islam bila mendengarnya. Itu yang paling penting lah. Mesti ada fatanahnya, mesti ada ilmunya, mesti ada tahu suasananya. Kalau dulu bila saya semasa saya masih muda bila kita menghadiri ceramah, apa saja cerita sejarah kisah sejarah Islam yang kita dengarkan tentang kaum agama lain dan sebagainya, kita hanya menerima. Pasal dulu kita tidak ada alat-alat untuk merakam, untuk menyebarkan. Tetapi hari ini oleh kerana ramai yang menyoalkan dan juga ditonton oleh orang-orang yang bukan Islam. Kadang-kala bagi apa pandangan saya, bahan itu mungkin tidak ada kontroversinya. Tetapi bila ada mula orang yang komen, mula orang yang tidak pasti kesahihan bahan tu, dia mula membakar keadaan itu. Jadi komen-komen ini yang saya ingin sentuh sekarang dari segi Islam, pandangan Islam tentang orang yang mungkin kata orang-orang sekarang nasi tambah. Dia buat komen, dia tidak menambah nilai, tetapi dia mengelirukan. Apa pandangan Islam dalam hal ini? Kita ada prinsip ini dalam dakwah yang mengatakan in kunta naqilan fasihhatu wa in kunta mudda'iyan fadalilu. Ada dua perkara. Pertama sekali, apabila kita menukilkan sesuatu, penukilan itu mesti sahih. Maksudnya mesti penukilan yang sah. Sama ada daripada Al-Quranul Karim ataupun daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun daripada para ulama. Jadi kalau sekiranya seseorang ini dia menukilkan sesuatu yang salah, maka ini tidak akan memberikan apa-apa apa kita mengatakan natijah yang baik, bahkan dia boleh menyebabkan kekeliruan seperti mana tadi yang dikongsikan. Perkara yang kedua, ulama kita mereka mengatakan in kunta mudda'iyan fadalilu. Kalau sekiranya kita mendakwa sesuatu, maka kita mesti ada dalilnya. Jadi perkara yang pertama adalah kesahihan. Perkara yang kedua adalah evidence, yang maksudnya dalil atas apa-apa klaim yang seseorang itu melakukan. Jadi seseorang ini apabila nak share apa-apa sekalipun, apapun dia nak komen apa-apa sekalipun, maka dia perlu ada ni dua perkara. Sebelum dia share ataupun sebelum dia komen, kalau sekiranya dia menukilkan daripada tempat-tempat yang lain, maka dia mesti tahu kesahihannya. Perkara yang kedua juga, dia mesti kalau sekiranya dia mendakwa sesuatu, maka dakwaannya mesti diasaskan dengan prinsip-prinsip yang betul. Saya cuma nak sebut sikit tentang berkenaan dengan ayat-ayat Al-Quranul Karim dalam keadaan yang Imam Nalla dan juga situasi sekarang. Cuma saya nak mengatakan, saya merasakan kita perlu ada discussion di antara orang Islam dengan orang yang bukan Islam. Sebab kita perlu ada hiwar. Sebab ada ayat-ayat dalam Al-Quranul Karim yang mana Allah menceritakan tentang jihad, Allah menceritakan tentang kaum musyrikin dan sebagainya. Kalau orang yang bukan Islam, misalnya kalau kita tidak ada discussion dengan mereka, nanti benda ni mungkin boleh timbul lagi. Satu seorang ustaz misalnya, dia sedang berbual tentang sirah Nabi SAW, tentang peperangan Badar misalnya. Ada hamba Allah misalnya mengambil video dan lepas itu post ini dekat dunia Facebook dan dilihat dan didengar oleh orang yang bukan Islam. Orang yang bukan Islam ini, dia akan salah faham misalnya. Jadi saya merasakan kita perlu ada hiwar, kita perlu ada discussion dan kita perlu melihat kepada situasi ini sebab dia adalah perkara yang sangat penting sekali. Kalau saya rasa kalau kita tidak melihat perkara dan mementingkan perkara seperti ini, discussion seperti ini, maka mungkin pada masa-masa yang akan datang ditakuti mungkin situasinya akan lebih buruk lagi lah. Banyak salah kefahaman mungkin akan berlaku. Wallahu a'lam. Keadaan konteks yang kita harus terangkanlah kepada masyarakat lain, kerana di agama lain pun ada ayat-ayat ataupun teks yang soal agama lain. Jadi tentang pembunuhan dan sebagainya lah. Jadi itu pun ada teks-teks daripada penganut lain yang
sangat ataupun setanding lah dengan ayat-ayat di Quran. Tapi yang whether kita boleh sebarkan lah. Kalau kita nak sebarkan, apa yang maksud kita nak sebarkan? Jadi kita mesti terangkan the reasons ataupun the context and the circumstances kenapa ayat itu turun. Jadi kita tahu masa itu ada pergaduhan sebagainya, jadi dibenarkan buat demikian. Sekarang dah lain. Sekarang masa dan keadaan dah berbeza dan tak boleh dilakukan lah. Jadi kita harus explain, terangkan kepada pendengar maksud ayat itu diturunkan. Jadi bukan cakap sekali tanpa discussion. Perbincangan itu saya rasa penting jadi semua orang faham. Kerana bukan orang Islam aja ada teks-teks demikian. Agama lain pun ada teks-teks yang sedemikian. Saya rasa ada satu perkara yang mungkin menjadi satu cabaran bagi pendakwa. Saya tak tahu, mungkin anda dapat menjelaskannya. Seorang pendakwa tu harus menukil ayat-ayat Al-Quran yang mungkin orang yang bukan beragama Islam tidak memahami seluruhnya. Kita pun kadang-kadang orang Islam tidak memahami seluruhnya. Kita kerana apa? Kita tidak tahu dan kita tidak membuat kajian yang mendalam. Perkataan-perkataan yang mungkin disalah erti seperti perkataan kafir dan sebagainya. Apa pandangan Ustaz dalam hal ini? Pada pendapat saya, kita balik kepada perbincangan ilmu sebelum kita berkata tentang sesuatu lah. Jadi saya rasa kalau kita mempunyai pemahaman yang baik tentang apa yang kita nak sampaikan, kita kena sedia bahawa ada banyak orang yang akan dapat misconception dengan apa yang kita akan sampaikan. Tapi pada masa yang sama, kita jaga how to minimize misconception yang ada dengan kita memilih perkara-perkara yang lebih sesuai untuk disampaikan. Dan pada masa yang sama, sekiranya kita memerlukan kepada kita untuk melakukan perkara-perkara tersebut, kita tahu cara yang sesuai untuk menyampaikan dia dan memahamkan kepada masyarakat apa sebenarnya maksud yang sebenar lah. Tapi apa yang saya nak sampaikan di sini adalah masyarakat yang bukan Islam juga tidak perlu merasa victimized ataupun rasa takut dengan kalimat-kalimat ini, kerana pada saya ini adalah satu pemahaman tentang kebenaran. Dan sejauh mana kita nak kebenaran itu berluasa ataupun berada bersama-sama orang, kita juga kena duduk bersama dan bersedia untuk mendengar pendapat orang tentang kebenaran juga. Jadi sekiranya masing-masing mengajak masing-masing kepada kebenaran, kita akhirnya dapat membawa masyarakat kita memahami bahawa saya okey kalau sekiranya you nak cakap saya salah mengikut teks kita. Saya pernah cakap satu benda ni dalam saya punya once I talk dekat satu talk ni, misconception on Islam. Dekat dalam situ ada Christians lah. So I ask them, do you call us non-Muslims? Do you call us non-Christians? Dia cakap, no, we don't call you that lah. So then I start to ask question, kenapa kita panggil dia non-Muslims? Is because ada historical reference ke, ataupun memang kita suka nak panggil orang selain daripada bukan Islam tu non-Muslim? Tapi I stated to them that actually we stand on the basis of truth, and then I know that we are brothers and sisters. And akhirnya sekali adalah I can show the text to prove that I'm right. You could also prove the text that you are right. But at the very end, we want to make sure that I'm not going to be the one who throw you to hellfire, macam itulah. Kira bergerak kepada mengajak kepada kebenaran, tapi bukan menjahanamkan dan menghubarkan manusia kepada itu. Pada saya, kalau kita dapat matang, masyarakat kita dapat jadi sematang tersebut kan, kita akan melalui apa pun cabaran dalam pembezaan-pembezaan masyarakat kita. Ustaz Salim? Sebagaimana yang saya katakan dari awal-awal ceramah atau dalam forum ni, ilmu itu paling penting sekali. Dan bila kita membaca ayat-ayat yang menyentuh perasaan orang yang bukan Islam ni, kita mestilah mengetahui, sebagaimana saya katakan tadi, asbabun nuzul ayat tersebut. Dan yang kedua, apabila kita menghuraikan perkara-perkara tersebut, janganlah melampau-lampau dalam huraian tersebut hingga membawa kepada contoh-contoh yang menunjukkan bahawa orang yang kafir atau kalimah itu memberikan atau menunjukkan supaya benci kepada orang seperti ini. Ini boleh menimbulkan kemarahan bagi orang kafir. Tapi sebagaimana yang kita tahu bahawa ayat kafirun, kafirin dan sebagainya memang dah ada dalam Al-Quranul Karim. Kita belajar dan kita baca
kita tahu tujuannya dan matlamatnya. Bukan bila kita baca tu kita tujukan kepada orang yang bukan Islam. Jadi sebagaimana kata Ustaz Zaid bagi tahu tadi, orang yang bukan Islam tu dia tak perlu khawatir. Dia tak perlu khawatir, tak perlu bimbang. Bukan matlamat kita nak menyerang mereka, nak membunuh mereka, nak memusnahkan mereka. Kita baca ayat-ayat Al-Quran daripada Allah SWT menceritakan keadaan sebenarnya, sebagainya menceritakan hukum. Hukumnya berlainan antara satu sama lain. Jadi yang diceritakan dalam Al-Quran tak sama dengan Al-Kafirun atau non-Muslim yang ada sekarang pada hari ini. Jadi tak perlu bimbang lah. Jadi sebab itu ustaz-ustaz yang nak mengajar ni, dia kena elaborate. Kan, elaborate, dan sebagian saya kata jangan sampai kita mengapi-apikan. Nampak orang ini je, memang orang tak pakai, tak guna, ini semua memang masuk neraka. Jangan elaborate lah. Cakap kalau dah masuk neraka sudah. You nak elaborate menyebabkan budak kita punya ustaz-ustaz orang pelajar-pelajar yang dengar tu rasa naik semangat. Kalau kena yang naik semangat betul nanti. Satu masalah lagi dibuatnya kan. Itu kebijaksanaan yang ada pada asatizah itu perlu dilaksanakan. Mesti ada psikologinya, mesti ada tasamuhnya, mesti ada tengok keadaannya dan sebagainya. Barulah insya-Allah kita nak cakap pasal apa pun orang tak ada komen kita. Itu pandangan saya. Ada yang ingin menambah tentang hal ini? Saya lihat berkenaan dengan ayat-ayat yang menyentuh tentang non-Muslim dan ayat-ayat yang berkenaan dengan kafirin dan sebagainya. Perlu kita memahaminya daripada aspek sunnah-sunnah Nabi SAW. Nabi kita SAW sebagai misal, apabila dia sampai di Madinah, ada orang yang bukan Islam, ada orang Yahudi di Madinah. Kita ada 3 kabilah di Madinah. Adakah Nabi SAW menggalakkan ini umat Islam untuk membunuh mereka atau membenci kepada mereka? Tidak sama sekali. Hatta Nabi kita SAW ini dia mengatakan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beri sempurna keimanan seorang daripada kamu sehingga dia sayang kepada saudaranya apa yang dia sayang yakni kepada dirinya. Maka Imam Nawawi dia mengatakan akhihi, yakni ukhuwah, dia mengatakan ini adalah ukhuwah insaniyah. Bukan saja ini ukhuwah Islamiyah, tetapi adalah ukhuwah insaniyah. Nabi SAW mengajarkan kepada kita hatta cinta ini kepada orang kafir. Kita bukan maksudnya kita setuju dengan kekufurannya, tetapi dia adalah seorang insan. Kita melihatnya sebagai seorang manusia, ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, kita nak kebaikan baginya dan kita mendoakan Allah berikan hidayah dan sebagainya. Jadi konsep ini adalah sangat penting sekali. Apabila kita balik kepada ayat-ayat berkenaan dengan misalan dengan peperangan dan sebagainya, kita akan lihat konteksnya berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, beberapa peperangan dan sebagainya, dan ayat-ayat ini diturunkan. Jadi apabila kita membahaskan tentang ayat ini, perlu untuk kita lihat asbab nuzul. Kenapa ayat ini diturunkan dan apakah peristiwa yang berlaku dan sebagainya. Tetapi dalam masa yang sama juga kita harus faham keseluruhannya Islam membawa kepada kebaikan. Nabi SAW membawa kepada kebaikan. Dan kita serta membaca ayat sebagai misal, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah mengantar Nabi SAW rahmat bagi sekalian alam. Bukan saja kepada orang Islam, hatta ini kepada orang yang bukan Islam. Maka kita sebagai umat Nabi SAW, sebagai orang Islam, kita perlu faham ini perkara ini. Lebih-lebih lagi apabila kita mengajar ayat-ayat Al-Quranul Karim, kita perlu faham ini adalah asas ini bagi agama kita. Agama kita membawa rahmat kepada yang lain. Maka kita sentiasa membicarakan tentang kepentingan keamanan dalam negara. Apabila kita hidup dalam negara yang dengan orang yang bukan Islam, kita ada ayat dalam Al-Quran, Allah mengatakan antuqsitu ilaihim, untuk kamu berlaku adil kepada mereka. Jangan kamu menganiaya mereka. Dan kita works together towards a society yang aman, society yang membawa kebaikan. Dan ini adalah tanggungjawab bagi setiap orang Muslim. Dan kita tidak boleh menjadi sebab orang ini bergaduh ataupun orang bermusuh-musuhan, lebih-lebih lagi antara agama dengan agama. Sebab ini akan membawa kepada kesan yang sangat buruk. Jadi sebagai seorang Muslim, kita harus lihat kepada banyak sekali aspek. Bukan saja dalam segi lafaz, tetapi dalam segi society yang kita tinggal, dalam segi konteks ayat itu diturunkan. Kita kena balik kepada akhlak Nabi SAW terhadap orang yang bukan Islam. Baru kita insya-Allah Taala mendapat gambaran yang baik, insya-Allah. Ya, saya rasa yang penting niat penyampai sesuatu yang disampaikan oleh ustaz dan sebagainya. Dan kalau niatnya adalah untuk bukan untuk bermusuhan, bukan untuk menjatuhkan mana-mana pihak dan untuk perdamaian, saya rasa tak ada masalah lah. Kerana Ustaz Salim mengatakan kita boleh membaca ayat-ayat tersebut, tapi tak payah tambah lah. Tak payah tambah, tak payah memburukkan sesuatu nganut ataupun atau mengelirukan ataupun
mencaci mereka, marah, membuat mereka marah, itu saya rasa tidak sesuai lah dalam konteks Singapura. Dan kita tahu yang di Singapura ni ramai yang mahukan supaya kita sebenarnya hidup aman damai, dan perbincangan yang penting lah. Kita ada IRO, kita ada banyak organisasi yang sering berbincang dan tahu tentang kefahaman tentang pengertian teks masing-masing. Jadi saya rasa itulah yang penting yang kita harus terus laksanakan, terus kita berbincang supaya kita fahamlah. Kerana kita tak berniat jahat kepada mana-mana pihak, walaupun ada ayat-ayat tersebut, tapi yang dikatakan oleh Ustaz, kita mengikut konteks masa peperangan dan sebagainya lah. Bagi mereka yang saya sebutkan tadi, mereka yang buat komen, bukan saja berkongsi, mereka yang membuat komen dengan niat untuk mengelirukan. Apa hak undang-undang ke atas mereka? Undang-undang ni sama kepada semua orang. Sesiapa yang ada niat, yang ada pengetahuan dengan apa yang you tulis, apa yang you sampaikan tu, berniat untuk menjatuhkan keharmonian agama, keharmonian masyarakat, dan untuk mengkritik penganut yang lain, saya rasa itu pun akan tindakan akan diambil lah. Kerana ini akan menyebabkan kemarahan lah pada penganut yang lain. Kerana yang pentingnya, apakah tujuan awak? What's your intention? Awak nak sebarkan tu. Awak nak more likes ke? Awak nak jadi popular ke? Tapi awak tahu, you know apa yang you buat tu akan mendatangkan kemarahan. Itu tak boleh lah. So you know what's your intention. Kalau awak suka-suka nak sebarkan tapi tahu akibatnya, itu pun saya rasa tak dibenarkan lah. Kerana ini kita tahu konteks Singapura itu lain. Mungkin di luar negara tu lain sikit lah, berbeza dari segi approach. Cara kita tangani isu hidup multiracial di Singapura. Boleh saya tanya tentang cara sekarang dengan keadaan ini, Ustaz Zahid, ada tak perubahan yang dilakukan bila berdakwah di semua wadah media sosial Ustaz sendiri? Kalau cakap pasal perbezaan ada, Facebook ada komen, Twitter tak ada komen. So kalau kita tengok perbezaan penggunaan orang muda dan juga berkemungkinan yang separuh umur ke atas, orang muda lebih suka kepada retweet. Jadi dia just retweet tanpa ada sebarang komen. So we see bila pergi kat Twitter, people retweet. Kadang-kadang saya pun tak faham kenapa orang retweet. Tapi lama-lama bila belajar tentang Twitter dan sebagainya, Twitter ni dia pasal pergerakan informasi, pergerakan benda. So orang akan retweet apa saja untuk relevankan dia punya Twitter punya account. So siapa-siapa yang kena mengenai dia akan retweet dan sebagainya lah. Dia macam burung lah, dia tweet kan. Tapi dia berbeza dengan Facebook. Bila Facebook ni ada satu benda nama dia komen. Cuma permasalahan yang saya nak cakap dekat sini adalah kadang-kadang ada orang ni dia lebih baca komen, hati dia lebih menderita kan. Sebab dia baca. Sebab tu saya kata kalau hati sudah menderita kerana baca banyak komen, kemudian kita baca lagi, maksudnya hati kita sedang nazak tau. Sebab you tahu yang you sakit hati baca komen ni, tapi you suka, you keep on reading. So there's nothing beneficial for you to do that. In fact, dia akan merosakkan hati kita, dan takut-takut lepas ni kita akan terpanggil untuk melakukan benda-benda lain. Sebab tu saya cakap dengan ini semua, saya kata untuk masuk ke social media ni pun kita kena ada spiritual filter. Tapisan filter untuk mengetahui apa benda yang kita boleh cakap, apa benda yang kita react. Sebab tu saya cakap dengan student saya, kata Allah suruh baca Quran, Allah tak suruh baca komen kan. Jadi dia baca komen. Tepat sekali tu. Cuma saya dapati Twitter, Facebook dan sebagainya, mereka ada keterbatasan sendiri. Misalnya Twitter 140 characters. Boleh ke kita berdakwah dalam Twitter? Apa pandangan Ustaz? Pengalaman saya di-advise untuk tweet benda yang kurang daripada 110 karakter. Sebab anything that bawah daripada 110 karakter can give allowance untuk orang retweet dan kasih a little bit of comment. You see that? So kalau kita pergi kepada max 140, orang akan tengok kita punya tu macam syarahan. Kita nak orang repeat balik, retweet, komen balik dan sebagainya. Sebab tu saya cakap, kalau kita faham kenapa benda tu diadakan, kenapa IG kita kena berbeza daripada ni kan. Kalau kita faham kenapa
tiga-tiga social media ni bergerak dengan lebih lain. So kita akan memahami followers kita dan kita tahu apa sebenarnya dia nak. Sebab budak-budak dia tak nak panjang-panjang, dia nak just a short one. Dan diorang kadang-kadang diorang malas nak, sebab once you hit 140 max, you punya ni akan jadi dot. You see that kan? Betul. So bila orang retweet dia ada dot. Then people will see. Yep. Baik, bagi mereka yang pendakwa-pendakwa baru, asatiza yang baru graduate, dan mereka ingin tahu etika untuk berdakwah sama ada di luar online ataupun dalam talian, apa nasihat untuk mereka semua? Apabila kita nak berdakwah, kita mesti ada ilmu. Tapi di samping ilmu dan ilmu pengetahuan, kita mesti mempunyai adab yang baik atau etika yang baik. Sebab kita nak menyampaikan sesuatu yang baik pada orang lain, kita mesti tunjukkan diri kita dulu yang kita ni memang dah baik. Baru orang boleh ikut. Kalau kita nak sampaikan dakwah, kemudian di waktu yang sama kita bercanggah dengan apa yang kita katakan, orang tak akan percaya. Sebab itu sekarang alhamdulillah kita di Singapura MUIS dah memperkenalkan sistem ARS. Di samping kita ARS itu sambil meneliti kemampuan asatiza itu untuk mengajar dan berdakwah, etika mereka juga dipantau, dimonitor. Jadi kalau ada asatiza yang kita dapati melanggar etika-etika adab Islam ni, mereka akan dipanggil, akan diberikan nasihat, akan diberikan kaunseling. Ini satu kebaikan, sebab kita takkan boleh berjaya menyampaikan dakwah tanpa etika yang baik. Jadi kepada mereka yang baru-baru ni, mereka mesti berakhlak dengan akhlak yang baik. Walaupun nak menyesuaikan diri itu kadang-kadang lambat, tapi mau tak mau, mesti mereka membentuk satu peribadi yang baik untuk masyarakat mempercayai terhadap apa yang diucapkan oleh beliau sendiri. Itulah nasihat saya. Baik, terima kasih Ustaz. Silakan. Bagi saya lihat penting kita memahami tugas dakwah itu sendiri, bahawasanya itu adalah tugas yang mulia. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan tugas ini pada nabi-nabi dan rasul, dan Allah Subhanahu Wa Taala memuliakan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dakwah. Seperti mana Allah mengatakan kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas, kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kamu mengajak manusia kepada kebaikan dan mencegah manusia daripada kemungkaran, wa tu'minuna billah, dan kamu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita harus rasa bahawasanya ini adalah tugas yang nikmat yang besar Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita peluang dapat kita menjalankannya. Maka amanahnya juga merupakan amanah yang berat, sebab ini adalah semulia-mulia tugas. Seperti mana juga Allah mengatakan wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Perkataan siapa yang lebih baik daripada mereka-mereka yang menyuruh manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mereka beramal soleh dan mengatakan sesungguhnya aku di antara mereka yang serah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka saya lihat ini adalah tugas yang sangat besar. Dia memerlukan kepada ilmu seperti mana Ustaz Salim Jasman mengatakan, dan dia adalah perkara yang sangat holistik. Dan kita hakikatnya, macam orang seperti saya ni, kita nak belajar ini berdakwah. Kalau kita lihat kepada para nabi-nabi dan Rasulullah menceritakan dalam Al-Quran Al-Karim, tugas-tugas seperti ini yang kemuliaannya dia banyak cabaran. Semua nabi-nabi dan rasul apabila mereka menjalankan dakwah, kita lihat dalam Al-Quran, mereka menghadapi banyak sekali cabaran. Ada sebahagian daripada nabi yang dicaci dan dimaki dan sebagainya. Jadi saya rasa seorang yang pendai harus memahami perkara ini, yang apabila seseorang menjalankan tugas dakwah, dia mesti ada ini wave of ujian. Dan ujiannya sangat berat sekali. Dan yang penting sekali apabila ujian itu mendatang, kita mesti ikhlas. Yang ini kita mesti tanya diri kita, kenapa kita melakukan perkara ini? Kita melakukan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita apabila membicarakan sesuatu, kita mesti mengatakan untuk mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bukan yang ini dengan sebab keduniaan, ataupun bukan sebab nak jadi ustaz, ataupun bukan sebab dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah memudahkan ini segala urusan kita dan memberikan kepada kita keikhlasan insya-Allah. Insya-Allah. Pada saya kita kena sedia untuk belajar mendekati masyarakat kita daripada siapa yang mempunyai ilmu tersebut. Secara kenapa saya involve dalam social media ni adalah kerana saya ada media team, dan media team ni tergolong daripada magazine writers, publishers, team production,
bila duduk dengan team production, diorang ajar kita macam-macam kan, read tapes lah, benda-benda yang perlu kita jaga, apa yang kita nak cakap, dan expectation masyarakat terhadap asatiza. Sebab bila jumpa dengan production, baru saya tahu ya sebenarnya asatiza ni they were revered kan, sampai kadang-kadang revered sampai orang tak nak jumpa dia. Macam Ustaz Salim, saya jadikan Ustaz Salim macam saya punya benchmark dan idola lah. Sebab Ustaz Salim masuk ke Kopi Hotel Tarik, TV dan sebagainya. So macam mana Ustaz Salim boleh masuk kat situ, jadi saya punya benchmark untuk cuba mendekati masyarakat saya dan belajar daripada orang-orang yang tahu. Sebab tu saya rasa asatiza muda kita kena sedia untuk duduk dan dengar daripada lawyer, daripada media, daripada production, publishers, writers, orang-orang seni, tentang apakah benda yang paling sesuai untuk mereka mendekati masyarakat, supaya dakwah dia relevan dan tak syok sendiri. Itu je lah. Tak syok sendiri. Baik, silakan. Ya, saya rasa selain daripada ilmu, daripada segi agama, saya rasa kita perlu jugalah ilmu undang-undang. Jadi kita faham ya, tentang apa yang dimasukkan tentang defamation, apa dimasukkan tentang sedition, dan apa tu yang dimasukkan tentang apa yang boleh mendatangkan kesalahan dari segi undang-undang lah. Ini penting. Kadang-kadang kita tak faham. Kita tahu apa akibatnya. Kita pakai share je, pakai forward dan sebagainya. Jadi mungkin akan mendatangkan masalah kepada anda sendirilah. Seperti apa yang berlaku. Mungkin apa yang disampaikan tu, fikir, saya dah sampaikan dah berapa lama, tak ada masalah pun, kenapa sekarang pula? Tapi kita mesti fahamlah keadaan, konteks Singapura. Singapura ni berbeza sangat. Kita sangat hormatilah antara kaum. Jadi kalau kita mahu membuat sesuatu, mengatakan sesuatu, membuat sesuatu yang akan menjejas, itu akan mendatangkan akibat yang kurang baiklah. Itu saya rasa semua orang di Singapura mesti fahamlah. Right? Semua kita memang ada freedom of expression. Boleh kita katakan sesuatu, semua yang kita nak kita boleh katakan, tapi ada limit. Ada limit, ada undang-undang. Jadi tak sebebas seperti di negara lain lah, di Amerika dan sebagainya. Jadi kita harus faham dan harus prihatin lah tentang konteks di Singapura. Jadi saya rasa kalau kita nak berdakwah pun memang baiklah berdakwah, jadi semua faham. Kita pun nak belajar, semua orang nak belajar tentang agama. Tapi adalah limitation. Dan saya faham, oleh kerana kes Imam Nalla ni ramai akan berasa tertekan, ada under pressure, ada limitation. Jadi nak berbincang secara luas pun mereka mesti pull handbrake sikit. Tak boleh cakap sebebasnya. Jadi mesti fikir dalam-dalam sebelum membuat penyampaian. Itu saya rasa efek dan impact kes ni kepada masyarakat pendakwa atau masyarakat Islam amnya lah di Singapura. Baik, saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang hadir ni, sudi datang pada pagi ni untuk memberikan penjelasan dalam isu berdakwah secara online ini, dan kita mengharapkan yang terbaik daripada rancangan ini. Begitu juga dengan anda yang sudi menonton rancangan yang panjang ni. Selalunya kalau saya terbitkan video ni pendek-pendek aja tapi saya rasa untuk rancangan Assalamualaikum semua ni kita perlu memberikan masa, dan saya ucapkan terima kasih kerana anda memberikan masa anda dan juga tenaga untuk rancangan ini. Terima kasih juga kepada Al-Qudwa Academy yang sudi memberikan kami tempat yang cantik ni untuk kita adakan perbincangan ini. Untuk pengetahuan anda, di episod yang seterusnya kita akan bincangkan cara kita mencari ilmu. Bagaimana, dari mana yang harus kita dapatkan ilmu-ilmu yang sahih. Itu yang akan kita bincangkan secara mendalam. Jadi jangan lupa untuk menonton rancangan Assalamualaikum semua di page saya ini di episod yang akan datang. Bagi pihak syarikat Screenbox dan tenaga kerja di Screenbox, saya ucapkan ribuan terima kasih dan Assalamualaikum semua.